Okay guys, di tangan saya ni ada satu kotak daripada Zero Lemon. Sebelum tu saya tunjuk dulu apa yang kat mana nak beli. Dekat sini. Zero Lemon 75 watt 4 port dual USB-C PD desktop charger. Dia ada 60 watt dan juga 18 watt PD charging port. Lepas tu ya. Yeah, waranti 12 bulan. Dia boleh support 60 watt USB-C output, 18 watt USB-C output, 5 volt, 9 volt, 12 volt, 15 volt dan juga USB-A output 2.4 5 volt 2.4A maksimum lah. Dia ada LED indicator connection status. And then kita nak tengok yang apa yang ada dekat dalam dekat dalam kotak ni. Sini lah, tegak sikit. Monopod. So kita buka. Dekat dalam ni dia ada bagi ni dia punya dia punya stop charger ni lah. Ni kita tak sini dulu. Tak sikit. So yang ini Amerika US punya connector, tapi apa ni tak kita tak tepi dulu. So dia ada bagi instruction manual dan juga ya macam biasalah. Zero Lemon promise to you zero defect. Then kita tengok. Okey, kalau boleh perhatikan kat sini 60 watt weh. Paling besar ni 60 watt USB-C PD power delivery. And then 2 port USB 2.4A. Lepas tu dengan lagi satu ni USB-C PD juga. Yang ni 18 watt. So total ni dalam 75 watt kan. Yes, 75 watt. So in total dia boleh charge dalam 4 biji device. So yang ini boleh guna untuk MacBook. Yang ini boleh guna untuk MacBook. Yang dua ni boleh guna untuk phone. Dan yang ini pun boleh guna untuk phone. Tapi secara purata dia, keempat-empat ni boleh guna untuk phone lah. In case kalau phone korang pakai Type-C punya connector output, so dia boleh charge. Contoh dia macam ni. So kalau type C ni, so still boleh lah. So apa yang korang kena ada adalah C to C punya connector ni. So untuk hidupkan dia, kalau macam pihak Zero Lemon ni bagi kabel US punya soket ni, korang boleh beli asing lah kalau nak pakai yang 3 pin punya untuk Malaysia punya. Dan make sure dia punya output dia adalah sama macam ni. So ni yang daripada Zero Lemon, yang ni yang daripada ini yang untuk parti punya lah. So kalau tak nak beli yang kabel yang 3 pin ni, korang boleh beli adapter lah. Beli adapter cucukkan je dekat atas ni. So ni kita connectkan dia. Okay, kita nak tengok dia hidup tak hidup. So yang ni kita dah hidupkan dia. Dia ada LED kat sini yang menunjukkan ada power kat sini. Dan kita ambil kabel. Kita nak charge. Kita charge kita punya Pixel 3SL ni. Okay guys, dia dapat charging rapidly. So maksudnya laju lah ni. Kita nak tengok dia punya. Okay guys, kalau boleh lihat kat sini, kita cucuk dari sini ke sini. Dia punya
Max speed dia adalah 3150. Standard 1500 je. 1500. Yang ini max dia boleh pergi sampai 3150. Bergantung pada seberapa banyak bateri yang perlu dipenuhkan lah. Kemudian sekarang ni kita ada 50% lagi. Dia punya speed adalah 2770. Memang sangat-sangat laju lah kalau comparekan dengan kabel standard. So okay, kalau korang berminat, korang boleh terus pergi check out dekat Zero Lemon Malaysia. Ada dekat sini Zero Lemon Malaysia. So korang boleh beli terus kat sini. So yes, itu saja untuk video kali ni. In case kalau korang nak lagi video, tekan like, comment, subscribe. Okay, bye-bye.